Ni Jack, kita nak buat jus. Wow! Kita kena tengok dalam kotak ni siapa yang buat apa. Wow! Jack, look. Okay. Harap-harap dapat apple. Dia tak nak oren dengan tomato. Kita nak buat apa? Apa? Tomato! Yeah! Abang kena tarik. Harap-harap dapat satu. Abang tak suka tomato. Ya, harap dapat yang 10. 3. Harap-harap dapat apple. Berkeli. Yeay. Dapat. Yes, betul. Berkeli. Dapat anggur pula. Tak nak apple lah. Cucumber! Okey. Harap dapat. Nampak. Tak nak. Nampak. 5. 2. Dah. Eleven Zia pula. Carrot. Tomato. No. Apple. Please. No apple. Apple. Okay, ambil nombor pula. Oh, terbaik. 4. 1, 2, 3, 4. Dah. Dah gila. Yep pula. Masa kita dapat banana. Dia tak nak orange. Dah ambil semua. Okay, tu tak sedap. Ya. Biasa je.